Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua kerana memberikan izin bagi saya untuk berucap menjunjung kasih titah Seri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agung yang ke-15 Sultan Muhammad V sempena perasmian mesyuarat pertama pengarah kelima Parlimen ke-13 pada 6 Mac baru-baru ini. Tuanku telah menyentuh tentang masalah ekonomi negara kita dan perbincangan yang sudah panjang telah kita dengar tentang keadaan ekonomi negara kita yang agak tidak menentu sekarang dan dijangka akan berterusan untuk setahun dua lagi. Dan keperitan rakyat di bawah yang sebagaimana kita tahu ialah kerana kos sara hidup yang meningkat. Kita melihat rata-rata di bawah sana keluhan daripada golongan bawahan B40 dan middle class M40 juga merasai keperitan peningkatan kos sara hidup. Dan saya percaya pihak kerajaan sudah berusaha dengan sedaya upaya dengan berbagai-bagai cara perancangan dan juga pelaksanaan termasuk PRIM dan lain-lain lagi untuk membantu golongan yang bermasalah ini. Saya ingin menyentuh sedikit tentang hutang isi rumah kerana saya percaya inilah masalah kita, masalah hutang. Dan hutang ini adalah masalah yang paling besar bagi saya kerana dan juga bagi negara. Kerana kita tahu hutang isi rumah sudah mencapai lebih kurang 88.4% daripada KDNK berjumlah lebih daripada 1 trilion ringgit. Dan ini suatu masalah yang besar, lebih yang mana boleh menyebabkan kepincangan permasalahan yang besar kepada rakyat di negara kita. Dan kita tahu juga bahawa lebih daripada 70% daripada pinjaman ini ialah kerana membeli rumah dan juga kenderaan. Rumah dan kenderaan. Jadi masalah perumahan dan juga masalah kenderaan, pengangkutan adalah suatu yang juga patut diberi tumpuan oleh pihak kerajaan untuk membantu rakyat di bawah sana. Dalam hal ini, saya rasakan bahawa pemilikan rumah ini mengundang hutang kepada rakyat kita. Kita mesti mencari suatu yang boleh mengurangkan rakyat kita berhutang. Kalau di negara-negara komunis, kerajaan membuat rumah untuk rakyatnya dan rakyatnya membayar sewa. Saya rasa ini mungkin juga sepatutnya menjadi suatu perancangan yang besar, yang lebih besar, yang mesti dilakukan oleh pihak kerajaan untuk menyediakan rumah-rumah yang sederhana, yang sesuai untuk rakyat kita di bawah sana dan disewakan kepada mereka dengan sewa yang boleh dibayar oleh mereka tanpa mereka menangguh hutang. Kerana kita tahu hutang ini sebenarnya ialah suatu yang dibuat-buat saja dalam akaun bank-bank yang untung berbilion-bilion. Tidak ada sandaran apa-apa pun kepada wang ini. Ia adalah suatu yang diinflasikan oleh pihak-pihak yang mempunyai capital atau mempunyai bank ini. Maka sebenarnya bukan harta yang sebenarnya. Dan ia mencekam rakyat. Maka kita mesti berusaha sedaya upaya untuk mengurangkan rakyat kita daripada berhutang. Dan kalau kita boleh mengurangkan hutang rakyat ini dengan menyediakan rumah-rumah yang sederhana untuk mereka, maka kita akan membantu rakyat-rakyat yang hidup dalam keadaan yang memerlukan tempat perlindungan. Untuk kenderaan, kita kurangkan. Kita kurangkan excise duty kepada kenderaan-kenderaan yang diperlukan oleh rakyat termiskin, rakyat di bawah sana. Untuk motosikal ke atau untuk kereta-kereta yang murah yang sisinya rendah, kita sediakan, kita kurangkan lagi excise duty kepada mereka supaya mereka boleh memiliki kenderaan ini. Dan menyediakan juga kalau di mana bandar besar, menyediakan pengangkutan awam yang baik untuk mereka. Jadi tahniah kepada kerajaan untuk merancangkan kepada kita banyak rail-rail yang sesuai untuk kegunaan kita. Perancangan ini LRT, MRT dan juga EL apa ni yang East Coast Rail ini saya amat menyokong supaya pihak kerajaan
mengadakan public transport yang baik untuk rakyat kita supaya tidak payah mereka membeli kenderaan-kenderaan yang hanya membuat congestion di jalan-jalan sahaja. Dan kos minyak pun akan terus menaik, memberikan beban kepada rakyat. Jadi apabila ada pengangkutan awam yang baik, maka ia akan menyelesaikan banyak masalah yang dihadapi oleh golongan yang termiskin ini. Anak-anak kita yang belajar, kita tahu sekarang anak-anak kita juga menghadapi masalah. Dengan walaupun ada PTPN, pinjaman oleh pihak kerajaan kepada anak-anak ini, tetapi rata-rata mereka komplain tidak mencukupi. Tidak mencukupi dengan kos kehidupan yang meningkat pada hari ini. Apakah pihak kerajaan boleh membantu lagi? Dengan membuka peluang untuk anak-anak daripada golongan keluarga yang miskin yang dalam IPT atau IPTS ini yang perlu kepada bantuan yang sedikit lagi, bolehkah pihak kerajaan mengadakan satu tabung untuk membantu mereka, mengenali mereka dahulu, kemudian membantu mereka-mereka yang memerlukan bantuan ini dengan satu one off mungkin dalam di tengah-tengah semester mereka, menyediakan RM200-300 untuk membantu mereka dalam satu-satu semester. Saya mencadangkan kepada pihak kerajaan, pihak kementerian supaya memikirkan hal ini. Baik, perkara yang kedua saya ingin sebut di sini ialah tentang masalah jenayah. Tuanku telah memuji PDRM kerana telah berjaya mengurangkan indeks jenayah lebih kurang 47% daripada 2009 hingga 2016, separuh daripada 200,000 jenayah indeks menjadi 100,000, lebih kurang 47%, dan tahniah saya ucapkan kepada pihak PDRM untuk hal ini. Dengan harapan bahawa ia akan memberikan keyakinan kepada rakyat bahawa kita berada dalam masyarakat yang aman. Kita tidak fear, tidak takut kepada crimes. Tetapi adakah hakikat sebenarnya di bawah sana kita merasa selamat dengan crimes ini? Kita semua, adakah kita merasa selamat? Rata-rata saya bertanya kepada semua orang, rakan-rakan dan kawan-kawan yang saya bertemu, mereka tidak rasa selamat. Bukan di bandar saja, tetapi di kampung juga mereka tidak rasa selamat kerana crimes itu masih lagi berluasa. Kalau di kampung-kampung, dan saya percaya di bandar-bandar, cause of crime banyakkan kecurian. Kecurian ini berpunca daripada apa? Daripada anak-anak kita yang ketagih dadah. Source dia pada ketagih dadah. Kemudian mereka mencuri kerana terpaksa. Kerana mereka terpaksa mencari keuangan, tak ada kerja, mereka terpaksa mencuri. Jadi tiada sesuatu, tiada siapa pun yang selamat daripada mereka ini. Puncanya ialah dadah. Oleh sebab itu, saya percaya bahawa kita mesti berusaha sedaya upaya untuk mencegah, untuk mengawal dadah ini. Dadah ini sepatutnya menjadi musuh kita yang utama. Dan selalu saya mencadangkan orang-orang penagih dadah ini atau sebelum nak penagih dadah ini, dia takut apa? Masalah apa dia, orang penagih dadah ini? Dia nak try. Dia nak enjoy. Dia nak hilangkan kesusahan dia, kepayahan dia atau kesakitan dia, maka dia ambil dadah. Dia takut kepada sakit. Oleh sebab itu kita kena buat sesuatu. Kalau ambil dadah, awak akan sakit. Ini kita bawa mereka ke tempat serenti, tempat kita bagi makan, bagi mereka rehat, mereka akan enjoy. Kita kena ada sesuatu yang mereka takut, yang mereka sakit. Yang paling mudah sekali sakit ialah rotan saja. Rotan saja, tak payah masuk serenti, rotan saja. Penagih dadah, bagi 2-3 kali rotan. Mereka akan insya-Allah tidak akan meningkat masalah dadah ini. Tetapi ramai di antara kita tidak suka dengan rotan. Ini penderaan kepada manusia. Sedangkan ia ada sesuatu yang boleh mencegah. Jadi oleh sebab itu saya mencadangkan supaya fikirkan, boleh kita buat satu undang-undang yang boleh kita rotan orang-orang yang menagih dadah ini. Apabila positif saja mereka ini kepada metamfetamin misalnya, atau kepada apa-apa dadah, kita rotan mereka 10 rotan ke, mereka selesai, balik. Esok mereka ambil dadah lagi, 10 rotan lagi. Tiap-tiap hari 10 rotan, mereka akan give up. Kami tak akan ambil rotan. Dan adik-adik mereka, klien mereka tengok pada rotan, takut pada rotan, tak akan berkawan dengan mereka ini, tak akan ambil dadah. Ini suatu yang mencegah. Memang undang-undang ini boleh mencegah sebenarnya. Tapi kita tidak mengambil cara ini. Kita sayang. Kita membiarkan. Dan memang itulah masalah pun kita di kampung-kampung. Ibu-ibu cukup sayang kepada anak-anak penagih ini. Akhirnya,
Jadi masalah yang besar di masyarakat, dalam masyarakat kita. Ini masalah yang cukup besar yang saya rasa kita kena beri ketumpuan pencegahan kepada dadah ini. Terima kasih kerana masa tidak ada. Saya harap ada 10 minit lagi, ada banyak lagi. Tetapi tak apalah, alhamdulillah. Terima kasih Tuan Pengerusi. Yang amat selayang.